Seorang pemandu sport car yang melakukan aksi drift di Jalan Taman Desa Botani Batu Pahat, Johor direman 2 hari. Perintah reman dikeluarkan Majistret Nur Asidah A. Rahman itu bermula hari ini. Suspek berusia 20-an itu merupakan seorang pekerja kilang, membuat aksi membuta tuli itu sehingga merempuh sebuah kenderaan lain yang diparkir di tepi jalan. Dalam rakaman tular di laman sosial sejak kemarin, suspek memandu kenderaan jenis Toyota Supra. Dia ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara melulu dan berbahaya. Kenderaan suspek turut dirampas untuk siasatan lanjut.